Hai semua, assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita akan mendengar taklimat dan info-info terkini tentang Kurikulum Standard Sekolah Menengah (KSSM) bagi menengah atas dan pakej mata pelajaran mulai tahun 2020. Untuk makluman semua, kurikulum bersepadu sekolah menengah iaitu KBSM telah bermula sejak tahun 1989 dan berdasarkan saranan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013 sehingga 2025. KBSM telah bertukar kepada Curriculum Standard Sekolah Menengah iaitu KSSM. Jadi, sudah pasti anda akan tertanya-tanya apakah maksud KSSM. Jadi, untuk penerangan lanjut tentang KSSM, kita akan bersama-sama dengan dua orang panel iaitu Tuan Haji Azman bin Abdul Ghani, Ketua Penolong Pengarah dan juga Puan Nur Faizah binti Abdul Ghaffar, Penolong Pengarah Bahagian Pembangunan Kurikulum Kementerian Pendidikan Malaysia yang telah pun bersedia di studio. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kalau tadi saya berada di pusat sumber bahagian pembangunan kurikulum dan kali ini saya berada di auditorium bahagian sumber teknologi pendidikan untuk sama-sama kita pada sesi wacana ilmu tentang pelaksanaan kurikulum standard sekolah menengah KSSM bagi menengah atas dan juga pakej mata pelajaran mulai tahun 2020. Dan sekali lagi saya ingin memperkenalkan panel kita pada hari ini iaitu Tuan Haji Azman dan juga Puan Nur Faiza. Terima kasih kerana sudi bersama kami pada hari ini. Dan berdasarkan rakaman kita sebentar tadi, mungkin Tuan Haji Azman boleh terangkan tentang apa itu kurikulum standard sekolah menengah Terima kasih Saudara Zaiful, rakan panel saya Puan Nur Faiza, para penonton sekalian. Sebagaimana yang disebutkan oleh uh, Zaiful tadi, uh, kurikulum bersepadu sekolah menengah telah mula diperkenalkan mulai tahun 1989. Jadi saya suka untuk berkongsi pada petang ini berkaitan dengan kurikulum iaitu kurikulum ini sebenarnya bersifat dinamik. Oleh kerana dia bersifat dinamik, tidak statik, jadi kurikulum perlu berubah seiring dengan perubahan dunia di sekitaran kita. Di mana kalau Zaiful perhatikan, pelbagai perubahan berlaku dalam bidang pengangkutan, ekonomi, perubatan dan setelah tentu mestinya bidang pendidikan juga perlu berubah seiring dengan perubahan-perubahan di sekitarnya. Jadi berbalik kepada KBSM tadi, eh, uh, ianya berlangsung sehinggalah tahun 98, uh, 1998 di mana pada 1998 uh, kita di KPM telah mula memikirkan tentang uh, keperluan perubahan untuk menghadapi abad ke-21. Jadi kurikulum KBSM perlu diubah ke, untuk menghadapi abad ke-21 jadi apakah kandungan kurikulum yang telah kita ubah suai antaranya kandungan kurikulum KBSM ini kita ubah suai dari segi kita cantas kita gugurkan di mana kandungan-kandungan yang kurang relevan kita gugurkan dan kita tambah baik mana-mana kandungan yang perlu diubah suai sesuai dengan keperluan abad ke-21 jadi KBSM ini telah sebagaimana disarankan dalam PPPM 2013-2025 ya kita perlu berubah untuk memberikan perkara yang lebih baik kepada kurikulum KBSM ini ya jadi kurikulum standard sekolah menengah telah mula diperkenalkan mulai tahun 2017 bermula dengan murid tingkatan 1 ya ha jadi di dalam taranan a PPPM 2013-2025 ini KBSM disemak seiring dengan pelaksanaan kurikulum standard sekolah rendah ya di mana penekanan diberikan kepada kemahiran berfikir abad ke 21 ya, pemikiran ke kemahiran abad ke kemahiran berfikir aras tinggi, ya. Ha, kemudian termasuklah kemahiran pemikiran kritis, kreatif, inovatif dan penyelesaian masalah serta kepimpinan. Ya. Tidak lupa juga kita memasukkan elemen-elemen uh, IR4 ya ataupun revolusi industri ke-4 ya. jadi umum mengetahui bahawa pada tahun ini tahun 2020 ini kohort pertama murid yang mengikuti KSSM pada tahun 2017 sedang berada di tingkatan 4 pada tahun ini dan murid tingkatan 5 pada tahun ini masih mengikuti kurikulum bersepadu sekolah menengah KBSM. ataupun KBSM. Jadi selari dengan hasad PPPM 2013-2025 ini, pelaksanaan KSSM menengah atas pada tahun 2020 turut mengambil kira aspirasi murid untuk kita cungkir potensi murid ya, dan dibangunkan bagi uh, mem memenuhi keperluan pembangunan negara berdasarkan kecenderungan minat dan kebolehan murid. Jadi bagi memenuhi aspek tersebut, KPM perlu menyediakan akses kepada gabungan mata pelajaran yang menarik dan berdaya saing sebagai pilihan laluan akademik atau kejaya yang murid ingin ceburi pada masa akan datang. Sekian buat masa ini. Okey, baiklah para penonton sekalian ya. Begitulah tadi ya penerangan tentang Kurikulum Standard Sekolah Menengah KSSM dan saya pasti penonton semua sudah tahu apa itu KSSM. Dan sekarang saya ingin bertanya kepada penonton semua. Adakah anda tahu bahawa terdapat tiga kategori kumpulan mata pelajaran di sekolah? Mungkin ada yang tahu dan mungkin ada yang tidak. Jadi untuk mendapatkan maklumat ini, saya menjemput puan Rufaiza untuk memberikan penerangan dengan lebih jelas lagi. Dipersilakan. Terima kasih Saudara Zaiful yang saya hormati, Tuan Haji Azman dan para penonton sekalian. Untuk makluman semua, kurikulum standard sekolah menengah khususnya menengah atas ini adalah satu kurikulum kebangsaan yang telah dirangka secara holistik dan relevan bagi memenuhi keperluan macam yang dimaklumkan oleh Tuan Haji Azman tadi, keperluan abad ke-21 dan juga revolusi industri ke-4. Apa yang kita hasratkan daripada kurikulum standard sekolah menengah ini, kita dapat menghasilkan modal insan yang berfikiran kritis, kreatif, inovatif dan mampu memberi sumbangan dalam pembangunan negara serta mampu bersaing di peringkat global. Aa, seperti yang dimaklumkan oleh saudara Zaiful ya, dengan pelaksanaan KSSM menengah atas mulai tahun 2020 murid menengah atas perlu mengambil tiga kumpulan mata pelajaran iaitu mata pelajaran teras, mata pelajaran wajib dan juga mata pelajaran elektif. Bagi mata pelajaran teras, murid perlu mengambil enam mata pelajaran iaitu bahasa Melayu, bahasa Inggeris, sejarah, matematik, sains, pendidikan Islam atau pendidikan moral bagi murid yang bukan beragama Islam. Manakala mata pelajaran wajib, murid perlu mengambil satu mata pelajaran iaitu pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan. Bagi mata pelajaran elektif pula, ianya adalah satu cadangan mata pelajaran yang mempunyai nilai tambah kepada murid. Nilai tambah yang bagaimana ya? Kerana aa, cadangan mata pelajaran dalam kumpulan elektif ini dibina berasaskan keperluan murid. Untuk menyambungkan pengajian ke peringkat teori ataupun lepasan menengah Dengan mengikut keperluan badan profesional Serta laluan bidang kerjaya yang diminati oleh murid okay, Mungkin Tuan Haji Azman boleh terangkan mengenai uh, mata pelajaran elektif yang kita ada okay, Terima kasih Puan Faiza uh, Bagi elektif bahasa, iaitu ya elektif yang pertama ini uh, Murid berpeluang memilih mata pelajaran daripada bidang bahasa yang terdiri pada bidang bahasa penutur jati, bidang bahasa antarabangsa dan bahasa etnik. Ya, kalau kita lihat di paparan, ya, di bawah mata pelajaran elektif ini ditawarkan di sekolah bagi membolehkan murid dapat memperkayakan pengetahuan dan kebolehan berbahasa mereka. Ya, yang akhirnya dapat memahirkan mereka untuk berupaya berkomunikasi dengan baik selari dengan saranan di dalam PPPM 2013-2025. Okay, seterusnya, eh, Saudara Zaiful, uh, elektif yang berikutnya adalah elektif daripada bidang pengajian Islam. Di mana elektif ini terdiri diambil oleh murid-murid uh, yang berada di sekolah menengah ataupun sekolah menengah kebangsaan agama. Eh. Aa, dan aa, biasanya murid-murid yang mengambil kurikulum bersepadu dini dan juga kurikulum bersepadu tahfiz akan mengambil kombinasi mata pelajaran daripada bidang pengajian Islam. Jadi dengan arti kata lainnya, aa, mata pelajaran elektif dalam kumpulan bidang pengajian Islam ini adalah aa, disediakan khusus bagi murid-murid yang mempunyai kecenderungan untuk mendalami bidang pendidikan pengajian Islam seterusnya. Okey, seterusnya kalau kita boleh kongsikan berkenaan dengan elektif uh, sastra istisas dan kemanusiaan. Ya, di paparan slide ni, uh, mata pelajaran ini merangkumi mata pelajaran dari, dari bidang sastra istisas dan kemanusiaan seperti yang disenaraikan. Ya. Kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat senarai itu, ya, pendisi, ekon, perakaunan, ekonomi, perniagaan, pendidikan seni visual, pendidikan muzik, geografi, kesusahan Melayu, kesusahan Inggeris, kesusahan Cina, kesusahan Tamil dan pengajian keusahawanan. Uniknya, ya, istimewa pengajian keusahawanan ini hanya ditawarkan di sekolah menengah teknik sahaja. Ya, zaiful. Jadi, di bawah elektif sastra istisas dan kemanusiaan ini juga, kita dapat lihat ya, dalam senarai slide ini, di mana terdapat 18 mata pelajaran yang khusus ditawarkan hanya di Sekolah Seni Malaysia sahaja. Ya, ada 18 senarai subjek di situ. Okey, uh, seterusnya uh, uh, mata kumpulan mata pelajaran yang berikutnya adalah kumpulan mata pelajaran elektif STEM ya. Jadi di dalam kumpulan mata pelajaran elektif STEM ini kita ada daripada kumpulan sains tulen dan matematik tambahan di mana mata pelajaran bagi sains tulen dan matematik tambahan itu adalah seperti fizik, kimia, biologi dan juga matematik tambahan. Manakala kumpulan kedua dalam elektif STEM adalah kumpulan sains gunaan dan teknologi. Uh, antara mata pelajaran yang terdapat uh, di dalam kumpulan mata, kumpulan mata pelajaran elektif STEM Sains guna dan teknologi ini adalah seperti reka cipta, grafik komunikasi teknikal, sains sukan, pertanian dan sebagainya. Seterusnya, dalam kumpulan yang sama juga terdapat 22 mata pelajaran vokasional. Okey, mata pelajaran vokasional ini Uh, adalah mata pelajaran yang memang telah ditawarkan sebelum ini tetapi diberi ataupun di, uh, diberi nafas baru dengan penjenamaan semula dan semakan kepada konten ataupun kandungan mata pelajaran tersebut. Um untuk makluman ya uh, saudara Zaiful dan penonton semua, murid boleh memilih gabungan mata pelajaran daripada mana-mana mata pelajaran uh, kumpulan mata pelajaran elektif yang telah kita senaraikan tadi. Walau bagaimanapun, penawaran mata pelajaran elektif ini bergantung kepada kesediaan pihak sekolah dari aspek seperti penawaran sedia ada guru, infrastruktur, peralatan dan sebagainya. Sebagai maklumat uh, tambahan ya, mana-mana murid yang mengambil kombinasi dua mata pelajaran elektif sains tulen sama ada fizik, kimia atau biologi akan dikecualikan daripada mengambil mata pelajaran sains teras. Manakala murid-murid uh, yang mengambil kombinasi uh, mata pelajaran elektif daripada pengaj bidang pengajian Islam iaitu pendidikan al-Quran dan as-Sunnah Al dan pendidikan syariah Islamiah atau kombinasi turas dirasat Islamiah dan turas al-Quran wal-Sunnah atau Usuluddin dan Al-Syariah, mereka ini akan dikecualikan daripada mengambil mata pelajaran teras pendidikan Islam. Itu dia, panjang lebar memang jelas apa yang telah diterangkan oleh uh, Tuan Haji Azman tadi dan juga Puan Nufaizah. Terima kasih banyak-banyak dan untuk soalan yang seterusnya, apa kata kita lihat rakaman ini. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, begitulah tadi penerangan tentang kurikulum standard sekolah menengah dan juga pakej mata pelajaran yang ditawarkan mulai tahun 2020. Dan kini Zaifu berada di salah sebuah sekolah di Putrajaya untuk mendapatkan maklumat bagaimana murid boleh membuat pilihan dalam pakej mata pelajaran ini. Dan bersama Zaifu ialah Isyad. Assalamualaikum Isyad. Assalamualaikum Cikgu. Okey, Isyad sekarang ni berada di tingkatan berapa? Saya sekarang tingkatan 3. Okey, jadi adakah Isyad sudah membuat uh, pilihan untuk pakej mata pelajaran untuk tahun hadapan? Belum lagi lah, Syedgu. Saya pun tengah fikir sekarang. Kalau saya nak jadi jurutera, pakej pelajaran apa yang perlu saya ambil? Wow, hebatlah cerita-cerita kamu untuk menjadi seorang jurutera. Apa yang perlu kamu buat ialah kamu lihat semula pakej mata pelajaran yang ditawarkan di sekolah. Dan untuk mendapatkan penerangan dengan lebih lanjut tentang pakej mata pelajaran ini, sama-sama kita bersama dengan panel di studio. Okay, baiklah para penonton sekalian, ya. Ha, memang saya telah ke salah sebuah sekolah di Putrajaya dan bertemu buah dengan adik Isyad yang ingin tahu tentang pakej mata pelajaran yang ditawarkan di sekolah. Jadi untuk menjawab persoalan ini, mungkin Puan Nur Faiza boleh jelaskan dengan lebih lanjut lagi. Okay, um, apa yang uh, ditanya oleh adik Umar Isyad tu ya, Saudara Zaiful, itu adalah biasa ataupun sinonim. Selalu kita dengar apabila murid telah mula mendapat keputusan peperiksaan tingkatan 3 pentaksiran PT3 dia lah. Jadi uh, sebenarnya terdapat dua pakej mata pelajaran yang dikemukakan iaitu pakej STEM serta pakej sastra dan kemanusiaan. Okey, saya telah uh, sebelum ini saya telah maklumkan mengenai pengecualian mata pelajaran teras tadi ya. Jadi bagi pakej STEM ini terdapat tiga kriteria yang pertama adalah murid yang mengikuti pakej STEM hendaklah mematuhi iaitu mengambil semua mata pelajaran sains tulen yakni fizik, kimia, biologi dan matematik tambahan. Kalau dapat kita lihat contohnya ya. Bagi murid yang mengambil contoh yang pertama okey murid akan mengambil lima mata pelajaran teras kerana telah dikecualikan daripada mata pelajaran sains teras iaitu bahasa Melayu, bahasa Inggeris, matematik, sejarah, pendidikan Islam atau pendidikan moral dan wajib mengambil mata pelajaran wajib pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan dengan elektifnya adalah fizik, kimia, biologi, matematik tambahan. Ini adalah kombinasi yang biasa kita lihat dia ya, di sekolah-sekolah uh, menawarkan pakej ini. Manakala contoh yang kedua pula ianya adalah kombinasi daripada kombinasi mata pelajaran elektif daripada bidang uh, sains tulen matematik tambahan dan juga bidang uh, pengajian agama Islam ya serta bahasa. Kalau kita lihat murid yang mengambil contoh ini akan mengambil lima mata pelajaran teras. Uh, minta maaf, akan mengambil empat mata pelajaran teras sebenarnya ya. Kerana telah dikecualikan daripada mata pelajaran sains dan pendidikan Islam. Jadi uh, mata pelajaran terasnya hanya bahasa Melayu, bahasa Inggeris, matematik dan sejarah. Dan mereka wajib mengambil mata pelajaran pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan. Dan elektifnya seperti, seperti saya uh, terangkan tadi, dia adalah kombinasi beberapa kumpulan mata pelajaran elektif yang, iaitu yang terdiri daripada fizik, kimia, biologi, matematik tambahan, bahasa, eh, bahasa Arab, pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah, serta pendidikan syariah Islamiah. Manakala contoh yang ketiga, murid akan mengambil uh, lima mata pelajaran teras, iaitu bahasa Melayu, bahasa Inggeris, matematik, sejarah, pendidikan Islam atau pendidikan moral dan dikecualikan daripada mata pelajaran sains mereka tetap kena mengambil mata pelajaran wajib iaitu PJPK dan elektifnya yang ditunjukkan di sini adalah fizik, kimia, biologi, matematik tambahan dan juga bahasa Cina. Seterusnya, pakej STEM juga, kriteria yang kedua bagi murid yang mengambil pakej STEM adalah mengambil mana-mana dua mata pelajaran sains tulen dan matematik tambahan dan sekurang-kurangnya satu mata pelajaran daripada sains gunaan aa, aa, dan teknologi atau mata pelajaran bukan elektif STEM ya. Kalau kita dapat lihat contoh yang pertama, ini biasanya ditawarkan di sekolah menengah kebangsaan di mana murid akan mengambil lima mata pelajaran teras dan dikecualikan daripada mata pelajaran sains, mengambil mata pelajaran wajib PJPK dan kombina, gabungan uh, mata pelajaran elektifnya adalah matematik tambahan, fizik, kimia, grafik komunikasi teknikal. Okey, contoh yang kedua pula dari Zaiful ya. Um ini adalah contoh gabungan mata pelajaran yang diambil oleh murid yang berada di sekolah menengah teknik. Jadi kalau kita lihat mata pelajaran terasnya uh, adalah bahasa Melayu, bahasa Inggeris, matematik, sejarah Pendidikan Islam atau pendidikan moral dan dikecualikan daripada mata pelajaran sains. Mereka juga wajib mengambil mata pelajaran wajib pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan. Dan kalau kita lihat gabungan atau kombinasi mata pelajaran elektifnya adalah matematik tambahan, fizik, kimia, pengajian kejuruteraan awam dan juga lukisan kejuruteraan. Dan seterusnya contoh yang ketiga Contoh ini pula uh, adalah dicadangkan bagi murid-murid yang mempunyai kecenderungan dalam bidang sukan ya. Dan, di mana mereka akan mengambil lima mata pelajaran teras, Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Matematik, Sejarah, Pendidikan Islam atau Pendidikan Moral, dikecualikan daripada mata pelajaran sains dan wajib mengambil PJPK serta mata pelajaran elektifnya adalah matematik tambahan, biologi, fizik dan sains sukan. Okay, kriteria ketiga, yakni kriteria terakhir bagi pakej STEM adalah murid mengambil sekurang-kurangnya dua mata pelajaran elektif STEM, sains gunaan dan teknologi atau mengambil mana-mana satu mata pelajaran vocational MPV. Okay, dia ada dia boleh pilih ya antara yang pertama tadi atau yang MPV ya. Kalau kita lihat contoh yang disediakan, bagi contoh yang pertama, murid akan mengambil enam mata pelajaran teras, tidak dikecualikan bagi mana-mana mata pelajaran teras ya. Dan wajib uh, dan mengambil mata pelajaran wajib pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan. Dan gabungan elektifnya adalah seperti sains komputer, reka cipta dan pendidikan seni visual. Dan kalau kita lihat contoh yang kedua pula, Uh, mata pelajaran terasnya masih lagi enam iaitu bahasa Melayu bahasa Inggeris, Matematik Sains, Sejarah, Pendidikan Islam atau Pendidikan Moral mengambil satu mata pelajaran wajib PJPK dan gabungan elektifnya adalah Sains Rumah Tangga, Sains Komputer Ekonomi dan juga Perniagaan. Jadi kita boleh nampak kombinasinya boleh datang daripada mana-mana kumpulan uh, elektif mata pelajaran ya. dan contoh yang terakhir ini adalah contoh yang khusus bagi murid-murid yang mengambil mata pelajaran vocational. Kalau kita lihat di sini, murid yang mengambil mata pelajaran vocational ini akan mengambil enam mata pelajaran teras iaitu Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Matematik, Sains, Sejarah dan juga Pendidikan Islam atau Pendidikan Moral. Kemudian satu mata pelajaran wajib PJPK dan hanya satu mata pelajaran elektif MPV ya, iaitu produksi reka tanda. Daripada 22 mata pelajaran vocational yang disenaraikan, murid hanya ambil satu sahaja. Ha, itu adalah penerangan bagi package STEM. Ya, begitu ah Puan Nur Faizah. Begitu terperinci penerangan daripada Puan Nur Faizah sebentar saja tadi. Dan baiklah untuk Uh, pakej mata pelajaran untuk pakej STEM ini telah diterangkan oleh Puan Nur Faizah. Jadi apa pula pakej mata pelajaran yang ditawarkan di bawah pakej sastra dan kemanusiaan? Jadi mungkin Tuan Haji Azman boleh terangkan. Okey, terima kasih Zaiful sebagaimana yang disebutkan oleh Puan Faiza tadi, ada pakej STEM dan kita sebagaimana yang saya sebut awal uh, KPM meraihkan kepelbagaian dan perbezaan ya, yeah? yang terdapat pada murid kita, tidak semua sama. Jadi kita tawarkan juga pakej sastra dan kemanusiaan, ya. Di bawah pakej ini ya, memberi peluang kepada murid untuk mempelajari gabungan mata pelajaran dari kumpulan elektif bahasa, pengajian Islam, serta kemanusiaan dan sastra ikhtisas, ya. Murid juga diberikan peluang untuk memilih ya, mempelajari satu mata pelajaran Elective STEM kecuali kecuali apa kecuali package STEM iaitu um, elective STEM mata pelajaran vocational yang 22 mata pelajaran tadi. Ya? Jadi kalau kita lihat pada uh, paparan skrin ini contoh-contoh ya, ya, bagi contoh yang pertama murid boleh mengambil empat mata pelajaran teras. Maaf saya, lima mata pelajaran teras iaitu bahasa Melayu, bahasa Inggeris, matematik, sains dan sejarah. Mana satu mata pelajaran yang tiada di dalam teras ini iaitu mata pelajaran pendidikan Islam. Ini kerana murid ini mengambil atau memilih ya, untuk belajar elektif bahasa Arab, Al-Quran dan As-Sunnah dan pendidikan syariah Islamiah. Ya, jadi mereka dikecualikan untuk mempelajari mata pelajaran pendidikan Islam untuk contoh yang kedua murid masih aa, perlu mempelajari 6 mata pelajaran teras termasuk aa, mata pelajaran wajib PJPK dan contoh yang kita tawarkan di sini ialah contohnya bahasa Tamil dan kesesaran Tamil begitu juga murid boleh memilih geografi dan pendidikan seni visual. Bagi contoh yang ketiga, murid perlu mempelajari enam mata pelajaran teras, ya, mata pelajaran wajib PJPK dan dalam contoh yang ketiga ini, murid boleh memilih mata pelajaran ekonomi, perniagaan, prinsip perakaunan dan satu mata pelajaran STEM yang kita sebutkan tadi iaitu matematik tambahan. Ya. Ya, begitulah tadi ya penerangan yang sangat jelas tentang pakej mata pelajaran yang ditawarkan pada tahun ini di mana kita ada pakej STEM dan juga kita ada pakej sastra dan kemanusiaan. Dan saya pasti ibu bapa, penjaga, guru dan pentadbir sekolah juga ada persoalan yang ingin disampaikan. Untuk itu, sama-sama kita saksikan rakaman ini. Hey, hai doktor, apa khabar doktor? Baik. Wah, okay doktor, saya nak tanya doktor, eh, anak doktor sekarang ni berada di tingkatan berapa? Oh, anak saya ni sekarang tingkatan 4. Oh, jadi untuk tingkatan 4 pada tahun ini, subjek ataupun uh, package pakej mata pelajaran mana yang anak doktor pilih? Ha, saya pun nak tanya juga uh, tentang pakej ni. Sebenarnya, anak saya memang berminat dalam jurusan medik tapi dia sangat juga berminat dengan subjek akaun. Oh. So, apa yang saya perlu buat ya? Hmm. Ah, satu lagi oh. saya nak tanya juga Kementerian Pendidikan ni kan. Kenapa pula uh, tak ada uh, tidak menyediakan pilihan terbuka seperti dekat universiti? Kan senang kalau pelajar-pelajar boleh memilih. Okey, baiklah untuk menjawab kepada persoalan daripada doktor itu tadi, apa kata kita bersama dengan panel kita? Demikianlah tadi sedikit pencerahan tentang pakej-pakej yang ditawarkan bagi menengah atas pada tahun 2020. Dan kini bersama saya ialah Tuan Haji Osman bin Hashim, salah seorang pengetua di salah sebuah sekolah di Putrajaya. Terima kasih eh, Tuan Haji kerana menerima kunjungan kami. Terima kasih Tuan Haji. Okay, Tuan Haji, sebagaimana yang kita sedia maklum, mata pelajaran baru bagi murid menengah atas mula dilaksanakan pada tahun ini. Jadi, apakah pandangan Tuan Haji tentang pakej mata pelajaran ini? Bagi pihak pentadbir sekolah, kami sangat menyambut baik pakej yang ditawarkan oleh KPM bagi mulai tahun 2020 bagi tiga tempat. Dan pakej ini sudah tentu membantu murid-murid untuk memilih mata pelajaran dan akhirnya membentuk kejayaan dan profesional profesional mereka pada masa yang akan datang. Cuma isu yang mungkin timbul ialah adakah murid-murid yang mampu terutamanya murid-murid dari sekolah kawalan boleh uh, mengambil lebih daripada lima mata pelajaran elektif bagi mereka yang mampu ini. Dan persoalan yang kedua ialah bagaimanakah persiapan dan persediaan sekolah bagi memastikan uh, boleh membantu murid-murid untuk memilih mata pelajaran yang betul, bertepatan dan bersesuaian dengan murid-murid kita. Mm -hmm. okay. Baiklah Tuan Haji, ya. Uh, terima kasih di atas pertanyaan itu tadi dan untuk makluman Tuan Haji juga. Sebelum ini juga saya pernah ditanya oleh seorang ibu berkaitan tentang pakej mata pelajaran ini. Jadi untuk mendapatkan penjelasan lanjut tentang persoalan ini, kita kembali ke studio. Menarik ya persoalan daripada ibu tadi dan juga daripada pengetua sekolah ya. Um untuk makluman semua, dalam penawaran KSSM menengah atas ini Mahupun pakej penawaran pakej mata pelajaran yang telah kita terangkan tadi pihak sekolah diberi autonomi sepenuhnya dalam menawarkan gabungan mata pelajaran pilihan dengan mengambil kira kemudahan sekolah dan ketersediaan guru option mata pelajaran berkaitan. Ya. Untuk makluman kita semua, KPM telah menyediakan satu surat perkeliling itisas bilangan 6 tahun 2019, 2019 untuk memberi penjelasan mengenai kurikulum standard menengah atas dan juga uh, pek, pa, uh, panduan pakej penawaran pakej mata pelajaran ya. Jadi di dalam SPI berkaitan ada telah uh, telah diterangkan mengenai penetapan jumlah mata pelajaran yang boleh ditawarkan oleh pihak sekolah dan ianya tertakluk kepada um, kepada jumlah masa minimum jam setahun untuk tujuan pengajaran dan pembelajaran murid di dalam bilik darjah. Kalau kita lihat ya dari segi operasi di sekolah, uh, BPK ataupun Kementerian Pendidikan Malaysia telah melaksanakan satu simulasi jadual waktu dan dari segi operasinya kita dapati bahawa uh, pelaksanaan operasi kurikulum di sekolah ini adalah maksimum sebanyak 32 jam seminggu. Oleh itu, seperti soalan uh, pentadbir tadi, jika uh, sekolah menawarkan lebih daripada 5 mata pelajaran elektif Uh, ianya akan menimbulkan beberapa implikasi. Ya. Penawaran lima mata pelajaran elektif ini mengambil kira jumlah jam masa PDP yang paling ideal dalam setahun untuk pengoperasian di sekolah, tidak kiralah sama ada sekolah satu sesi atau sekolah dua sesi. Jadi seperti yang saya telah terangkan tadi, apabila uh, berlaku perubahan seperti penambahan maksimum lima mata pelajaran elektif ini akan memberi implikasi kepada uh, contohnya pertambahan keperluan untuk pertambahan guru bagi mata pelajaran uh, dan juga lanjutan masa, masa pembelajaran bagi murid dan juga uh, cikgu lah. Jadi kesannya mungkin murid terpaksa pulang lambat ya, bukan murid saja, cikgu pun terpaksa pulang lambat sebab kalau kita tengok dalam jadual tadi contoh yang ditunjukkan memang masanya melebihi daripada pukul 2.30 petang. Di samping itu mungkin juga akan berlaku implikasi bagi sekolah dua sesi di mana uh, kekurangan bilik dajah ataupun uh, berlaku isu-isu seperti tiada peruntukan PCG dan sebagainya. Jadi mana-mana sekolah yang ingin menawarkan lebih daripada lima mata pelajaran elektif perlu membuat pertimbangan yang sewajarnya agar implikasi-implikasi yang kita nyatakan tadi itu aa, tidak berlaku di sekolah dan sekaligus mengganggu pengoperasian di sekolah. Aa, jadi aa, sekiranya ada mata pelajaran baharu yang ingin ditawarkan oleh pihak sekolah, Sekolah boleh memohon kepada Pendaftar Negeri merangkap pengarah Jabatan Pendidikan Negeri untuk menawarkan mata pelajaran tersebut ya dengan mengambil kira perkara-perkara seperti uh, mestilah melebihi 15 orang murid yang berminat untuk mengambil mata pelajaran tersebut uh, ada guru uh, option untuk mengajar mata pelajaran itu dan juga mengambil kira dari aspek prasarana atau infrastruktur yang perlu ada di sekolah sebelum sekolah memohon bagi tujuan mendapatkan kelulusan penawaran mata pelajaran. Eh uh, kalau boleh saya tambah sedikit maklumat ya uh, berkaitan dengan peperiksaan SPM ya. Okey. Saya pula uh, tuan-tuan dan puan-puan para penonton sekalian uh, bagi tujuan peperiksaan SPM murid dihadkan untuk mengambil uh, 10 mata pelajaran sahaja. Wala bagaimanapun, KPM memberi kelonggaran kepada calon untuk mengambil tidak lebih daripada 2 mata pelajaran tambahan daripada mana-mana mata pelajaran yang telah disenaraikan di dalam SPM kecuali mata pelajaran teras. Ini berdasarkan kepada uh, surat keliling istisas bilangan 1 tahun 2010 iaitu pelaksanaan dasar menghadkan jumlah maksimum 10 mata pelajaran dan penambahan 2 mata pelajaran tambahan mulai tahun 2010. Jadi keliling ini masih terpakai dan berkuasa sehinggalah perkeliling baharu dikeluarkan untuk membatalkannya. Dalam konteks ini Zaiful, ya, ini jelas membuktikan bahawa KPM dan pihak sekolah sentiasa berusaha untuk memberikan akses yang terbaik kepada semua murid ya untuk mengikuti pembelajaran mengikut kecenderungan, minat dan bakat serta potensi yang ada pada diri mereka. Okey, baiklah hadirin sekalian, begitulah tadi ya penerangan uh, daripada kedua-dua panel kita. Tapi sebelum itu ya Haji Azman eh. Mungkin uh, Haji Azman ada sikit penambahan tentang pakej sastra dan juga kemanusiaan. Uh, mungkin ada sedikit maklumat yang ingin disampaikan kepada penonton kita. Okey, terima kasih Zaiful. Saya sebenarnya terlupa nak mengucapkan tahniah bagi pihak KPM kepada kaunselor-kaunselor kita. Mereka memainkan peranan yang penting dalam memberi panduan dan bimbingan kepada murid sekolah dalam memilih pakej yang bersesuaian dengan minat dan kecenderungan serta kebolehan mereka. Jadi bila mana murid nak memilih pakej mata pelajaran yang sesuai bagi mereka berdasarkan kriteria apa? Apa dia Zaiful? Ya. Jadi ah, kita boleh berasaskan kepada aa, keputusan PT3 murid. Ya. Yang kedua ujian psikometrik. Yang ketiga pentaksiran bilik dajah bagi membolehkan aa, digunakan sebagai panduan kepada murid untuk memilih pakej yang berkenan kepada diri mereka. Itulah dia para penonton sekalian, diharapkan penerangan dari kedua-dua panel kita itu tadi menjawab persoalan dan tanda tanya selama ini. Dan masa mencemburui kita. Jadi sebelum kita menutup sesi wacana ilmu pada hari ini, apa kata kita dengar pesanan dari pengarah bahagian pembangunan kurikulum Kementerian Pendidikan Malaysia yang berusaha Dr. Muhammad bin Abu Bakar. Kementerian Pendidikan Malaysia akan uh, melaksanakan Pakej Mata Pelajaran menengah Atas uh, Mulai tahun 2020 Dan dia akan bermula dengan uh, Kohort Tingkatan 4 Dan Kohort Tingkatan 4 inilah yang akan mengambil SPM pada tahun uh, 2021 Dan uh, Kementerian Pendidikan Malaysia telah pun uh, Membuat beberapa penambahbaikan eh, dalam uh, Pakej Mata Pelajaran ini di bawah a uh, uh, curriculum standard sekolah menengah eh curriculum standard sekolah menengah di mana dari segi konten kita telah buat beberapa penambahbaikan supaya dia konten-konten uh, yang ada di dalam uh, curriculum ini adalah selaras dengan perkembangan dunia pada masa ini juga dari segi pedagogi uh, dan juga pentaksiran dirangkumkan sekali dalam uh, dalam package ataupun dalam dalam uh, dalam pengajaran dan pembelajaran dan uh, beberapa pendekatan juga diberi uh, penekanan sebagai contoh pendekatan uh, inquiry uh, fokus pada kebat uh, dan juga fokus kepada aspek-aspek penyelesaian masalah jadi semua ini adalah uh, satu keperluan uh, untuk dunia pekerjaan pada masa depan dan juga dia akan menjadi sebagai satu nilai tambah kepada murid eh? dan kalau kita nak melihat dari segi operasinya murid diberi lebih banyak peluang sebagai contoh, kalau kita ada murid sains yang mengambil keempat-empat mata pelajaran sains iaitu biologi, fizik Uh, kimia dan juga matematik tambahan mereka juga boleh mengambil satu atau dua mata pelajaran tambahan mungkin daripada bidang sastra sebagai contoh ha? mungkin mereka boleh mengambil uh, mata pelajaran uh, ekonomi ataupun uh, sastra uh, bahasa Inggeris ataupun sastra bahasa Melayu ataupun perakaunan. Jadi ini akan memberi lebih banyak peluang kepada murid uh, untuk mendapat bukan setakat mendapat ilmu tetapi juga untuk uh, Uh, um, untuk mendapat lebih banyak peluang untuk menceburi dalam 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 uh, dunia pekerjaan ataupun untuk uh, untuk pendidikan uh, uh, seterusnya selepas uh, tingkatan lima. dan uh, uh, Kementerian Pendidikan Malaysia telah pun membuat uh, uh, tanda aras antarabangsa sebelum kita membangun kurikulum ini ya tanda aras ini telah telah dibuat bersama-sama di dengan negara jiran kita dan juga daripada negara-negara di Eropah dan kami juga telah telah memberi penekanan kepada pendidikan abad ke-21 ya jadi semua ini adalah penting supaya murid bersedia menghadapi cabaran-cabaran baru dalam pendidikan ...dan beberapa cabaran baru yang akan berlaku dalam dunia pekerjaan itu sendiri. Jadi, jenis-jenis pekerjaan yang ada pada hari ini mungkin tidak ada mungkin pada tahun 2025. Jadi, inilah penting eh? pendidikan dan juga apa yang kita nak cadangkan untuk murid-murid eh? di, -di, di sekolah. Dan eh, peranan guru saya rasa adalah satu yang cukup penting. Eh? Jadi, apa-apa pembaruan yang kita bawa... Uh, kalau guru tak bersedia, kalau guru tidak uh, tidak tidak melaksanakan dengan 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 sepenuh hati ataupun dengan dengan cukup efisien, maka kita tidak akan uh, maka kejayaan tu akan menjadi kurang lah. Eh. Jadi peranan guru tu cukup penting. Jadi guru sendiri penting penting untuk mendapat ilmu lah. Eh. Dia guru tak boleh ...harapkan kementerian saja untuk mendapat kursus-kursus. Mereka sendiri kena baca daripada buku-buku, kena mendapat ilmu daripada berbagai sumber. Dan pihak sekolah juga cukup penting, peranan pengetua pun cukup penting untuk memberi bimbingan kepada murid... ...untuk memberi maklumat ini kepada ibu bapa supaya ibu bapa sendiri faham sebenarnya apakah jenis-jenis uh, ataupun mata pelajaran-mata pelajaran yang sedia ada untuk murid tingkatan 4 ini ha? untuk tingkatan 4 dan seterusnya untuk tingkatan 5 dan uh, seterusnya sekolah perlu uh, menawarkan uh, pakej ini mengikut uh, beberapa kemudahan yang sedia ada di sekolah eh? uh, kemudahan guru itu cukup penting kemudahan perkakasan itu penting uh, kemudahan... Uh, minat murid pun cukup penting kalau setakat katakan murid saja minat, tapi kalau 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 sekolah nak melaksanakan sains komputer atau katakan sains sukan sebagai contoh dan tidak ada perkakasan ataupun tidak ada makmal, maka dia menjadi lah. jadi ini adalah beberapa faktor yang pihak sekolah perlu melihat, perlu mendapat bantuan daripada JPN perlu mendapat bantuan daripada PIBG supaya pelaksanaannya menjadi cukup efektif lah dan JPN sendiri pun perlu bantu sekolah ha ini cukup penting bantu sekolah dan juga perlu memantau pelaksanaan package mata pelajaran untuk tingkatan 4 dan juga memastikan bahawa jadual waktu yang di yang disusun oleh sekolah ini adalah adalah baik ataupun disusun secara efisien ya jadi semua ini adalah penting supaya kita dapat menyediakan murid untuk laluan uh, kerjaya mereka yang yang lebih baiklah eh. dan, dan laluan kerjaya ini akan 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 uh, akan ada dalam berab, dalam akan ada dalam beberapa dalam berbagai bentuk eh. sebagai contoh uh, terus murid akan uh, masuk uh, magisterasi selepas tingkatan lima ataupun uh, ke ataupun mereka akan menyambung pelajaran dari tingkatan enam ataupun ke universiti pusat-pusat uh, latihan ataupun mungkin ada juga murid yang uh, minat untuk terus masuk ke dalam dunia kerjaan dan uh, dan uh, dan ilmu ini akan membantu mereka untuk meneruskan dalam pusat-pusat latihan ya, yang uh, yang uh, yang akan uh, memberi uh, uh, lebih banyak ilmu lah kepada murid. Jadi inilah harapan KPM supaya uh, kohort ini kohort pertama ini dan seterusnya akan ada kohort yang seterusnya, mereka akan mula uh, mencuburi dunia pekerjaan mungkin pada tahun 2025 dan akan menyambutlah eh, wawasan kerajaan itu sendiri, iaitu wawasan kemakmuran bersama. Eh, supaya Malaysia pada tahun 2030 itu akan menjadi satu negara yang maju dan kita akan menjadi setanding dengan negara-negara lain di dunia. Baiklah penonton sekalian, begitulah tadi ya pesanan dan juga maklumat dan juga harapan daripada yang berusaha pengarah BPK Dr. Muhammad bin Abu Bakar. Jadi sebelum kita menamatkan sesi kita pada hari ini, apa kata kita imbas kembali topik-topik kita seperti tadi ya, di mana yang pertama kita dah jelas dengan penerangan tentang kurikulum standard sekolah menengah iaitu KSSM. Kita juga telah jelas dengan pakej mata pelajaran yang ditawarkan mulai pada tahun ini iaitu pada tahun 2020 dan juga kita sudah menjawab persoalan daripada ibu bapa, penjaga dan pentadbir tentang pilihan pakej untuk murid. Jadi sekarang saya silakan Tuan Haji Azman untuk memberi sedikit kata-kata sebelum kita tamatkan sesi ini. Terima kasih Saudara Zaiful sebagai rumusan perbincangan kita pada petang ini. Uh, sepanjang yang telah kami kongsikan penerangan berkaitan dengan uh, pelaksanaan atau tawaran uh, pakej menengah atas ya, yang mula dilaksanakan pada tahun 2020 ini ya, kami berharap ya, bagi pihak KPM kami berharap supaya semua pihak yang berkepentingan ya, termasuk guru pentadbir sekolah, ibu bapa kaunselor termasuk juga murid ya, telah mendapat maklumat yang jelas ya, untuk mereka membuat pilihan yang tepat dan terbaik bagi memilih mata pelajaran atau pakej yang paling sesuai untuk diri mereka berdasarkan ya, minat, kebolehan, kecenderungan serta potensi yang ada dalam diri mereka sendiri. Ya. Jadi pemilihan pakej ini juga perlulah ya dipastikan bahawa pakej-pakej itu terdapat di sekolah yang menawarkannya. Ha, sekian. Okay, terima kasih Tuan Haji Azman ya. Bagaimana pula dengan Puan Faiza? Telah di dirumuskan lebar hmm. tadi oleh Tuan Haji Azman ya. Apa yang kita harapkan daripada platform wacana ilmu pada hari ini? Kita berhasrat kita uh, berharaplah ya agar um, semua pihak mendapat maklumat yang jelas mengenai KSSM khususnya menengah atas dan juga pakej mata pelajaran ini dan pengoperasian tingkatan empat bagi pemilihan ataupun penawaran pakej mata pelajaran dapat dilaksanakan dengan efisien di peringkat sekolah dan apa yang lebih penting adalah untuk memberi kefahaman bagi ibu bapa murid-murid uh, itu sendiri untuk memilih gabungan mata pelajaran yang memberi nilai tambah kepada mereka uh, untuk sama ada dia nak menyambungkan pelajarannya ke peringkat teateri atau lepasan menengah ataupun hendak meneruskan terus ke bidang kerjaya. Itu yang kami hasratkan. Uh, okay, terima kasih diucapkan kepada Puan Nur Faiza dan juga Haji Azman sekali lagi. Baiklah penonton sekalian, dengan itu sekian saja sesi wacana Ilmu Kita pada kali ini. Diharapkan penonton semua telah jelas dengan penerangan yang disampaikan oleh panel-panel kita -panel itu tadi dan sekiranya penonton ada persoalan lain, bolehlah layari portal rasmi Bahagian Pembangunan Kurikulum di laman sesawang www.bpk.gov.my ataupun boleh klik pada link ini iaitu tanya soalan webinar KPM. Dengan itu saya Zaiful Zainal dari bahagian pembangunan kurikulum mewakili Kementerian Pendidikan Malaysia dan kru Wacana Ilmu mengucapkan ribuan terima kasih dan jumpa lagi. Sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.